الرحيم أحييكم بتحية الإسلام تحية طيبة مباركة من عند الله تبارك وتعالى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا ومرحبا بكم في إذاعتكم إذاعة معهد الوعي الإسلامي الماليزي إكيم إف إم Yang saya hormati penerbit rancangan Hayya Bil Arabiyah, Puan Mona Jasman. Seterusnya tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Perkataan yang kita akan gunakan pada hari ini ialah daripada perbuatan yang sedang ataupun yang akan berlaku. Fi'il mudhari'. Perbuatan yang sedang berlaku ataupun akan berlaku iaitu perkataan yabhasu. Yabhasu maknanya dia akan mencari. Dia sedang mencari. Perkataan yabhasu akan bertukar kepada abhasu. Maknanya saya akan mencari. Abhasu, saya akan mencari. Ana abhasu, saya akan mencari. Dan ia akan bertukar kepada tabhasu, maknanya awak lelaki akan mencari. Anta tabhasu, maknanya awak lelaki akan mencari. Dan ia akan bertukar kepada tabhatina, maknanya awak perempuan akan mencari. Anti tabhatina, maknanya awak perempuan akan mencari. Saya akan menggunakan ketiga-tiga perkataan ini. Abhatu, saya mencari. Tabhatu, awak lelaki mencari. Tabhatina, awak perempuan akan mencari. Saya akan menggunakan perkataan tersebut dengan soalan saya yang pertama iaitu maza. Ma makna maza ya Kamal? Apakah? Apakah? Maza tabhatu, ma maknahu ya Kamal? Apakah yang engkau sedang mencari? Naam. Maza tabhasu ya Kamal? Abhasu an qalami ya Ustaz. Ma makna abhasu? Saya sedang mencari. An qalami, pen saya. Saya sedang mencari pen saya. Maratan ukhra ya Kamal, maza tabhasu? Abhasu an qalami ya Ustaz. Wa anti ya Yusra, maza tabhasina? Ma makna tabhasina? Engkau sedang mencari. Naam. Maza tabhasina ya Yusra? Abhasu an kitabi ya Ustaz. Ma makna kitabi? Buku saya. Ukhra ya Yusra, maza tabhasina? Abhasu an kitabi ya Ustaz. Kemudian saya akan menggunakan soalan daripada perkataan limaza. Ma makna limaza ya Kamal? Limaza, mengapakah? Nah, limaza tabhasu, ma makna tabhasu maratan ukhra? Engkau sedang mencari. Limaza tabhasu an qalamika, ma makna qalam? Pen. Qalamika, pen engkau. Naam. As'aluka ya Kamal, limaza tabhasu an qalamika ya Kamal? Abhasu an qalami li'annani uridu al-kitabah. Ma makna li'annani? Kerana aku. Uridu, hendak. Aku? Aku hendak. Aku hendak. Al-kitabah, menulis. Menulis. Maratan ukhra as'aluka ya Kamal,
لماذا تبحث عن قلمك؟ أبحث عن قلمي لأنني أريد الكتابة. ما معنى أريد الكتابة؟ Saya hendak menulis. Saya hendak menulis. Ya Yusra, لماذا تبحثين عن كتابك؟ ما معنى كتابك؟ Buku engkau. نعم. لماذا تبحثين عن كتابك يا يسرى؟ أبحث عن كتابي لأنني أريد القراءة. ما معنى لأنني؟ Kerana saya. أريد القراءة. Saya hendak membaca. مرة أخرى يا يسرى، لماذا تبحثين عن كتابك؟ أبحث عن كتابي لأنني أريد القراءة. ما معنى أريد القراءة؟ Saya hendak membaca. نعم. Kemudian saya akan menggunakan soalan daripada perkataan ayu. Ayu. Ma makna ayu ya Kamal? Yang mana satu? Yang mana satukah? Ayu qalamin? Ma maknahu? Yang mana satukah pen? Naam. Ayu qalamin tabhathu anhu? Ma makna tabhathu anhu ya Kamal? Yang engkau mencari akannya. Naam. As'aluka ya Kamal, ayu qalamin tabhathu anhu? أبحث عن القلم الأسود. ما معنى القلم؟ القلم pen. الأسود كتاب. pen yang berwarna hitam. مرة أخرى، أي قلم تبحث عنه يا كمال؟ أبحث عن القلم الأسود. يا يسرى، أي كتاب؟ ما معنى أي كتاب يا يسرى؟ Yang mana satukah buku? Naam. Ayu kitabin tabhathina anhu ya Yusra? Abhathu an kitabit tafsir. Ma makna kitabit tafsir? Buku tafsir. Maratan ukhra ya Yusra, ayu kitabin tabhathina anhu? Abhathu an kitabit tafsir. Jayidah. Saya akan menggunakan soalan yang sama kepada Kamal. Ya Kamal, ماذا تبحث؟ أبحث عن قلمي يا أستاذ. لماذا تبحث عن قلمك يا كمال؟ أبحث عن قلمي لأنني أريد الكتابة. أي قلم تبحث عنه يا كمال؟ أبحث عن القلم الأسود. Kemudian saya akan bertanyakan soalan yang sama kepada Yusra. Ya Yusra, ماذا تبحثين؟ أبحث عن كتابي يا أستاذ. لماذا تبحثين عن كتابك يا يسرى؟ أبحث عن كتابي لأنني أريد القراءة. يا يسرى، أي كتاب تبحثين عنه؟ أبحث عن كتاب التفسير. بارك الله فيكم. بهذا انتهى وقت البرنامج، ونترككم في رعاية الله تعالى، وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جملة كتاب الرسالة.